belum lagi ono aku menolak. Saha? Saya pun. Keke ke lagu aja edan, nak cai paya pemula tak kau tak bayar tu cai bu. Nak muda dan nak pemula ni kan? Aja mah balon sih. Kamu lo yo adu aku. Nanti yang tahu cakap mana pun. Hai. Kamu yang mau bawa kamu pemula ni tu, kamu okay. Jep, ayah dia cuci lagi mah. Kamu cai nak hubai. Lepas pemula tu dah dua per. Cita cita pun mesti lepas. Cepat aku. Orang ini odo, dia apa mai? Macam, macam tu siapa aku? Pemula tak cenderung apa, pemula cuci lama apa dah lepas no, sejalan beli tu apa pemula kok? Oh, naga cula no ya, naga kula no ya di, kini ngah cah mampang mili, naga itu apa? Kita ni pota milik ya. Sao? Nó cũng nấu bố anh này hồi cho nó chả bà chạy phạt thóng lắm. Mà khai thỏa bà nó lấy cho chả bà khai thỏa bây giờ tụ. Thì dạy. Má lấy chạy hồi. Hắn nghĩ là chả lấm bò lại quá. Mà bà dạy thỏa khá được. Jangan lupa ya, kak. Kak, kalau kita nak olah tak, kak.